Guys, sekarang saya berada di kedai Mama. Makan tengah hari bersama family. Korang boleh tengok cemboy ni, mainan dia. Cem, Cem datang sini nak makan ke nak main? Nak main? Tak nak makan? Tak nak makan? Kau boleh tengok, walaupun pergi kedai makan, mainan dia tak boleh tinggal. Cem, nak ke mana tu? Kau makan apa? Aiskrim. Jom. Aiskrim je, tak boleh beli mainan lain tau. Tak boleh. Beli aiskrim je. Dah. Tadi Mama angkat. Dah pergi ke sana. Ikut macam ni, bagi akak rasa. Bagi akak rasa. Bagi akak rasa. Kat pedai ais lah. Kat mana? Depan. Agak je doa. Hari ni lah. Ini mana? Ha. Saya cakap. Boleh. Satu-satu ini. Uncle boleh? Ini. Assalamualaikum. Sorry, tak boleh. Ini you belanja boleh? Ini belanja bayar. Ha? You belanja. Sendiri bayar. You belanja lah, raya Cina. Cina raya dananya. Ini raya Bakri, Ramadan. Ramadan okey. Okey, nanti Ramadan saya mari ya. You belanja ha. Pukul 1 tengah hari. Bapak ni tak nak belanja. Ya, Pak. Ikan ha. Saya kari kambing ha. Discount lah, discount. Saya kambing. Discount lah, discount. Boleh? Boleh. Boleh discount. Okay, Mama nak bagi discount. Nak makan. Man, nak cedok belum? Guys.